Jadi kebelakangan ini anda pasti mengetahui bahawa kami telah melaporkan beberapa berita mengenai peranti gaming terbaru daripada Asus, iaitu Asus ROG Ally. Jadi baru-baru ini kami juga telah diberi peluang untuk mendapatkan sedikit hands-on tentang produk ini, dan di makmal kami di Aman sehari ini sudah hadir peranti tersebut. Kelebihan yang saya dapat lihat pada peranti ROG Ally berbanding dengan peranti seperti Aion Neo 2 dan juga Steam Deck misal katanya, ialah pertama, ia menggerakkan sistem operasi Windows 11. Bermaksud bahawa peranti ini mampu menggerakkan pelbagai jenis platform-platform permainan atas talian. Pada ROG Ally ini, anda boleh menggerakkan permainan-permainan dari bukan sahaja Steam tetapi juga seperti GOG, Epic Game Store dan sebagainya. Dikuasakan oleh chip pemprosesan AMD Ryzen Z1 dan juga Z1 Extreme, di mana ia adalah sebuah modifikasi daripada siri chip pemprosesan AMD Ryzen 7040. Jadi spesifikasi lain yang dilihat pada ROG Ally ini termasuklah paparan skrin IPS 7 inci dan juga mempunyai resolusi Full HD dengan kadar segar semula 120Hz. Dari segi penawaran memori pula, peranti ini mempunyai memori sebanyak 16GB dan juga storan SSD 512GB. Jadi seperti saya katakan, dari segi penawaran permainan, anda boleh menggerakkan permainan-permainan yang ditawarkan pada sebuah komputer tanpa masalah. Tidak kira anda nak main permainan seperti Dota 2, Apex Legends, Doom dan sebagainya. Jika permainan tersebut ada pada platform PC, tidak kira platform, anda boleh memainkannya tanpa masalah. Paparan skrin pada ROG Ally ini adalah paparan skrin sesentuh. Anda boleh menggunakannya sebagai touchscreen juga, dan untuk beberapa kes apabila anda menggunakan peranti ini, paparan skrin sesentuh ini akan memudahkan lagi anda untuk mengakses sejumlah fungsi, walaupun sebenarnya apa yang kita nak ialah kebolehan untuk mengakses semua fungsi-fungsi pada peranti ini menggunakan butang-butang yang ditawarkan sahaja. Selain daripada itu, saya jangkakan bahawa jangka hayat bateri ROG Ally ini untuk penggunaan gaming, bergantung kepada gaming, anda mungkin akan mendapatkan jangka hayat bateri selama sekitar sejam ke dua jam saja sekiranya anda menggunakannya untuk gaming sepenuh masa. Ini bukan satu masalah, because again, satu benda lagi yang saya suka ialah bahawa bahagian palam USB untuk pengecasan peranti ini adalah berada di bahagian atas, yang membolehkan saya menggunakan, boleh letakkan peranti ini di atas permukaan meja macam ni dan main macam ni, dan ia meringankan lagi, saya boleh kata, beban untuk memegang peranti ROG Ally ini. Untuk pasaran Malaysia, seperti saya katakan tadi juga, dia akan hadir pada suku ketiga tahun ini. Tanda harga juga belum ditetapkan lagi kerana pihak Asus mengatakan bahawa tanda harga dalam US dollar adalah ditetapkan pada $699 untuk model AMD Z1 Extreme. Tetapi untuk pasaran tempatan, ia dijangka akan hadir di bawah RM4,000. Wallahualam, itu bergantung kepada apa yang mereka tetapkan kelak lah. Tapi dijangkakan ia masih akan dijual di bawah harga RM4,000. Jadi sekian saja pandang pertama saya mengenai peranti Asus ROG Ally ini. Nantikan ulasan kami mengenainya tak tidak lama lagi. Anda telah bersama saya, Nazrin. Majulah teknologi untuk negara.